Kristi, buka lu hati, let me live, baby, susah lalu hati. Only a moon do make me, I don't mean that to listen to you. Lali yang mutasi seto wariskan, setambah umat rainain lati. Dame la cognia sentido, loro la cognia manas. Mundo talis buka la lea, hace buka onia pramar. Kalau la cognia fitu, pula la cognia naroma. Mundo talis buka la lea, hace buka onia pramar. Hace buka onia pramar. Only a moon do make me. I don't need a blessing. The moon has its own variscan. So tambah umat renain ladea. Dame la cognia sentido. Loro la cognia panas. Mundo tanis buka la lea. Hace buka onia tramar. Kalau la cognia itu, pula la cognia naroman. Mundo tanis buka la lea. Hace buka onia tramar. Hace buka onia tramar. Orihi sebuka onya prama, asebuka onya prama, orihe onya lalata, sebuka onya prama, sebuka onya prama, onya mundu makmehe, adomi dek bales inti. Kasih seto wariskan seto bangun. Kasih, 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 kasih. Nadeu, nadeu. Nadeu, nadeu, nadeu. Nadeu. Nadeu, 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 Maboni, kalau fit mahela ni, mahela itu mubel, lutularan tu mana? Lutularan ni, maboni, ni nanti dia maboni. Maboni hari, kalau fit maboni mahela, mahela ni. Mantap juga mahela ni. Kuda kuda sirne, kuda karina, karina, peu, brinjela, angkriau. Ni, base tabel ni, mahela. Base tabel ni lah, kami tahu ni. Ni mahela tu ni. Fit mana mas? Kami poli malai. Guys, guys, ni ermera ni. Fit mana mas? Kami poli malai ya, kan? Dua beri ni, kita kematan. Nee, selera. Hmm. Si mana kuku nuku mama sih? Kanan, kanan, kanan ini nama ini selera. Nee, ni nee. Suben nee. Aini selera. Aduh, nee nee. Hey, hey, betul betul lah. Nee, kafe, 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 kafe barang macam ni. Nee, kafe boleh lah ya. Suben lah. Tahu mata macam lah, tahu mata macam aras kan. Nee, tembak kopi lah, nee, tembak kopi. Nee, nee, kau berlah. Hari kami nak dalam ni. Dalam, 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 bawa. Poin lari ni, kau tantu. Bahat telut, bahat telut, bahat tu pos ini loh kan, dah na atas ni. Goben ni, na, goben lah tahu makan baik terlalu. Tahu makan ayam ini. Tahu makan hari ni kafe kafe makan ni makan kafe puan masih ni, punya poli makai, poli ni, ada apa tahu, ada apa keras ni. Ini kiri dah. Eh, goben, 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 hey. Nee, gue nak hari pelik ni apa? Nee, gue nak hari, gue nak dal mata, gue nak latau mata ni, gue ni tinggi terang tay. Nee, hari ni pelik ni pelik ni, tolong toka, pelik ni tolong toka. Okay, jadi apa? Guys, oh my god ni, rona malasan. Oh,
guys, arahkan. Oi, kereta baik. Ya, terus sama lagi. Bida, subida.